Sí, tengo HD. Sí, ya sabes, no me importa. Sí, te gustó. Ah, syok lah. Tapi dah, dah penat sih. Baru second day. Itu kau sama snowboard lah penat. Pada aku tau nak pasang dia punya snowboard. I happy with your ski. Syok lah. Good. Tell you eh. It's so comfy. Comfy, ya nak pusing senang. Oh, see. Can break easily. Dia ni betul macam ni ah, macam sewa dengan ni ni eh. Ni betul-betul abang web betul-betul tau. Ini bayar saja. Where was the last time? Ya. Yeah. Wah, tadi you ski better than the Hakuba. Hah? Ini nak try. You better than this pomo asal ni. Yang depan ni. Ini baru. Ha. Oh. Budak tu tadi ada budak kecil-kecil. Oh. Awak nak tengok bapak dia. I don't want. Bapak tak hantar pergi kelas ke? Bapak dia boleh ajar? Tak lah. Kalau bapak ajar kena nangis lah. Manja dia. Tak lah. Kalau ada ramai malu. Orang lain tak berani nangis. Dia ada this macam orang hantar kat sekolah tu kan? Ha. Macam main-main lah. Tak boleh main lah. Alah. Ada satu hari dia main sekolah tu. Alah. Good lah macam gitu lah. Alah. Nasta macam gitu lah. Hantar dia orang gitu. Hantar dia for 3 days. 3 days. Tapi awak boleh terror juga eh. Boleh buat-buat orang eh. Walaupun dia slow. Yang ni tak kena orang. Cuba leceh lah. Nak pasang-pasang. No, I know depan. Jangan ikat, jangan buka habis. Terus slip in, pasang belakang je. Eh, saya tak ada orang? Depan. Mana kau dah set? Oh, jauh lah. Ni. Nampak tu? Yang ni, depan ni. Tarik, taruh kat bawah kelengkang. Ini pun green tau ni. Tak lah. Tu tu main-main ni. Ha? Yang hijau ni. Ni. Ha ni yang tu lah. Ini yang green ni. Can try lah kita. Short kan?
I don't know, let me try first lah. Ha. Eh, nak sih? Tak tahu dia. Dia tak ada orang sayang? Ha? Ha? Fad? Tak ada orang eh? Ha, cari sini lah. Ha. Saya tak nak pergi lunch lah. Turun dalam. Eh? Dalam snow dia. Alamak, orang cakap tak ada orang. Oh. Thank you.
Ha. Ha. Nak pergi makan lah. Kau tak nak air ni. Wah, get the hang of it. Take care of me, you know. I'm beginner. Must take care of me. No, siap. Banyak-banyak gitu. Wah, liao. Orang tak boleh ni. Aduh. Macam gini, abak. Alamak. Kaki main macam penat. Kau saya main leg take turn, leg turn adik. Nak kasi straight turn ni. I leg tired lah. Wah, jenis nak masuk ke Yoko lah. I want to go onsen ni. Relax my leg. But I can go fast now. Huh? But only one side, notice lah. Yeah, the side not so stable. Hey, what? Wow, I can hear the sound. Yeah, I don't carry, I don't go to the side. I don't want to play here, I fed up. Together with me, yeah. I take out while I walk there. Same lah. No need to ski there lah. You can ski, right? The other side, the other side. Safe. Safe. Semalam kita naik situ, tak ada apa. Yang naik gondola tu, tepi tu. Naik kat situ lah. I think Nadia main ni kau pun tired. Kamu main ni tired. Oh, pergi dah makan. Cukup, eh. Oh, si. Kan ada kalau lesses tu slow gini, leceh which time ni. Myself, I learn myself. Ni dah boleh, at least boleh jalan tak langgar orang. That's the first part. Second part is, I want to break, so I can break. Second part is must be turning sharp. Turning sharp important.